So tadi Zati dah explain, dah bagi tahu, dah revealkan beberapa blog financial yang boleh korang pakai. And sekarang ni Zati akan bagi tahu lagi dua sebelum apa, korang kena tunggu sekejap lagi, okay? So seterusnya adalah pasal, adalah blog daripada belanjawan.com. Okay, belanjawan.com ni, dalam blog ni dia ada bagi tahu, dia ada portal dalam ni, okay? Ada financial health ataupun kewangan kesihatan lah, macam kos perubatan kita, semua ada discussion dalam portal ni. And dia juga ada menyediakan satu platform untuk perbincangan macam healthy budget korang, macam mana korang nak overcome korang punya hutang, macam tu, okay? So korang kena, yang bagi korang rasa macam korang nak plan masalah kesihatan korang tu, korang boleh pergi dekat belanjawan.com ni. And diorang juga boleh bagi tahu korang, boleh ajar korang macam mana korang nak overcome korang punya hutang, ataupun macam mana korang nak atasi korang punya hutang. And seterusnya kita juga ada pasal Zati juga nak bagi tahu korang blog satu lagi ni, alatanblog.com. Alatan blog, okay, A-L-A-N-T-A-N blog.com, okay. Alatanblog.com ni dia discover satu jalan untuk kewangan yang bebas, macam tadi juga, macam satu blog tu tadi, okay. Dan dia juga ada bagi tahu insider ideas macam mana korang nak uruskan kewangan personal korang tu supaya korang akan jadi lagi kaya, lagi bahagia. Kan orang kata lagi banyak duit lagi kita bahagia, kan? Nah, sebab duit boleh beli apa-apa je yang korang suka, okay. And lastly, Zati akan bagi tahu korang satu lagi blog yang boleh uruskan kewangan korang, iaitu moneymagnet2.blogspot.com. Ha, so dalam Money Magnet tu ni dia ada apa orang kata pengurusan kewangan, dia ada pelaburan, macam mana korang nak save, macam mana korang nak budget, korang punya persaraan, dan juga korang punya estate planning. Estate planning ni macam korang nak beli rumah semua tu lah, okay? Nak cari harta korang, so dekat sini boleh korang refer dekat sini.